透摸心，看见你的荣耀。我要看见，我要看见，这时代要看见你荣耀。大家早上好，欢迎跟我们一起在线上崇拜，让我们欢迎主耶稣在我们当中，用最热烈的掌声欢迎耶稣，哈利路亚，更大声的欢迎主耶稣，因为今天是主所定的日子，阿们，哈利路亚。来，一起来拍手，耶和华所定日子，神的儿女当欢呼喜乐。耶和华已战胜仇敌，战胜仇敌，全体大声欢呼。这是耶和华所定日子，神
神的儿女当欢呼喜乐，耶和华已战胜仇敌，战胜仇敌，请你大声欢呼，耶和华是我力量，我心中一切的盼望，耶和华是我的诗歌，又是我的拯救，这是耶和华所定日子，神的儿女当欢呼喜乐，耶和华已战胜仇敌，战胜仇敌，全地大声欢呼，这是耶和华所定日子，神的儿女当欢呼喜乐，耶和华已战胜仇敌，战胜仇敌，全地大声欢呼，耶稣，早晨我们来到你面前以后，我们求神你赐给我们生命的力量，赐给我们你的爱，因为今天早晨你的话语，你的慈爱如此深爱着我们，我们将我们的生命全然献上，全然奉献给你使用。哈利路亚，天父，我们谢谢你，我们赞美你。你的宝血为我而流，每个心法为我承受，恩典如海，思念环绕，失望羞愧时你仍拥抱着我，每滴宝血为我流，每个心法为我承受，恩典如海，思念环绕，失望羞愧时你仍拥抱着我，主耶稣，你永远如此深爱着我，十字架上钉痕的手告诉我，你永不放弃我，主耶稣，你永远如此深爱着我，不论是生命或是
的刑罚为我承受，恩典如海，四面环绕，失望羞愧时你仍拥抱着我。主耶稣，你永远如此深爱着我，是加上平和的手告诉我，你永不放弃我。主耶稣，你永远如此深爱着我，无论是生命或失望，苦患难逼迫，都不能叫我与你爱隔绝。上硬核的手告诉我，你永不放弃我。主耶稣，你永远如此深爱着我，无论是生命或失望，苦患难逼迫，都不能叫我与你爱隔绝。深爱着我，是加上钉痕的手，他告诉我，你永不放弃我。主耶稣，你永远如此深爱着我，无论是生命或失望，苦患难逼迫，都不能叫我与你爱隔绝。彼得前书第二章第一至第十节，所以你们既除弃一切的恶毒、诡诈并假善、嫉妒和一切毁谤的话，就要爱慕那纯净的灵奶，像才生的婴孩爱慕奶一样，叫你们因此坚长，以致得救。你们若尝过主恩的滋味，就必如此。主乃活石，固然是被人所弃的，且是被上帝所拣选、所宝贵的。你们来到主面前，也就像活石，被建造成为灵宫，做圣洁的祭司，借着耶稣基督奉献上帝所喜悦的灵祭。因为经上说：“看啊，我把所拣选、所宝贵的房角石安放在西安，信靠他的人必不至于羞悔。所以他在你们信的人就为宝贵，在那不信的人有话说：匠人所弃的石头已做了房角的
头块石头。有说做了绊脚的石头，跌人的磐石。他们既不顺从，就在道理上绊跌。他们这样绊跌也是预定的。唯有你们是被拣选的族类，是有君尊的祭司，是圣洁的国度，是属上帝的子民，要叫你们宣扬那招你们出黑暗入奇妙光明者的美德。你们从前算不得子民，现在却做了上帝的子民，从前未曾蒙连续，现在却蒙了连续。这是上帝的话。主耶稣的新福音记载在马太福音16:13-20，荣耀归于主耶稣。马太福音16:13，耶稣到了该撒利亚腓立比的境内，就问门徒说：人说我人子是谁？他们说：有人说是施洗的约翰，有人说是以利亚，又有人说是耶利米发自先知里的一位。耶稣说：你们说我是谁？西门彼得回答说：你是基督，是永生神的儿子。耶稣对他说：西门伯约拿，你是有福的，因为这不是属血气的指示你的，乃是我在天上的父指示的。我还告诉你，你是彼得，我要把我的教会建造在这磐石上，阴间的权柄不能胜过他。我要把天界的钥匙给你，凡你在地上所捆绑的，在天上也要捆绑；凡你在地上所释放的，在天上也要释放。当下耶稣嘱咐门徒，不可对人说他是基督。这是基督的福音，愿赞美归于主基督。Shalom, saudara-saudari di dalam Yesus Kristus. Shalom, 各位主内弟兄姐妹们。Apa kabar semua? 各位还好吗? Kami harap anda baik-baik saja di dalam pemeliharaan Tuhan. 但愿你们都在主里面保持你们自己的安康。Kami selalu merindui anda dimanapun anda berada. 无论你们在何处，我们都很想念你们。Tapi kami bersyukur juga kepada Tuhan karena dimanapun anda berada.Anda dapat mengikuti siaran ini dan juga belajar firman Tuhan bersama-sama. 我们很感谢神，因为无论你们在什么地方，你们都能够在网上和我们一起来敬拜我们的神。Mari kita berdoa terlebih dahulu sebelum kita mendengar firman Tuhan. 让我们来到上帝面前来一起祷告。天父上帝，我们感谢你，你是一位牵顾我们、看顾我们的父神。我们感谢你赐给我们权柄。凡是信靠主耶稣基督的，我们都能够成为你的儿女。我们感谢你，你赐给我们成为你子民的福分。我们今天来到你面前，求你通过你的话语，经过你的圣灵来领导我们，来指引我们，来教导我们如何活出我们成为你子民的身份，也如何活出你赐给我们的使命，和在我们生命里面如何来荣耀你的名，来取悦你的心。我们将以下的时间都交托在你手中，求你亲自来和我们说话，奉主耶稣基督的名，阿们。Saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan, beberapa di antara anggota kita sedang mengalami kesulitan karena masalah MCO dan juga banjir baru-baru ini. 各位主内弟兄姐妹，我们当中有些弟兄姐妹呢，现在面对着一些挑战。那些困难是因为最近这个行动管制令和水灾所带来的。Dan sementara mereka menghadapi kesulitan, ada beberapa orang yang bertanya, apakah yang sedang dilakukan oleh gereja? Apakah sesuatu dilakukan oleh gereja untuk menolong mereka, baik yang terjejas karena masalah COVID-19 ataupun banjir baru-baru ini?
在这种种种的挑战和困难当中呢，我们当中有些弟兄姐妹问我们这个问题，那么教会有什么，有采取任何的行动帮助这些新冠肺炎疫情影响之下的，或者是那些遭受水灾的难民吗？ Ada juga yang bertanya, bilakah waktunya kita akan kembali beribadah di dalam bangunan gereja? 甚至也有些问我们，我们什么时候能够恢复开放主日的崇拜呢？ Sementara saya memikirkan soalan-soalan seperti begini dan juga pada masa yang sama memberikan bantuan secara senyap-senyap kepada mereka memerlukan, saya terus memikirkan pandangan mengenai gereja. 在这种种种的问题之下呢，我在思考这些问题当中呢，也在暗中帮助那些受到这些水灾、这些疫情所面对的困难的人呢，我也思考到教会究竟是怎么样的一回事。Memang benar bahwa orang boleh memandang gereja sebagai satu organisasi, sebagai satu bangunan, tetapi sebenarnya gereja itu adalah kita sendiri. 无可否认的，我们当中很多都会问我们自己一个这样的问题：教会是不是单单是在乎建筑物呢？一个组织和机构呢，还是关系到我们个人的生命？ Saya tahu ramai yang telah rindu untuk beribadah kembali di dalam bangunan gereja bersama-sama, tetapi sebelum kita melakukan seperti itu, saya hanya terbeban untuk berkongsi dengan saudara-saudari mengenai apa yang kita panggil eklesiologi atau apakah itu gereja yang sebenarnya. 在这些种种的问题当中呢，想思考到究竟教会呢是不是只是关乎一件建筑物的时候呢，在我们还没有重复恢复开放主日崇拜的时候，那么我们起来思考这个问题，就是教会究竟在圣经里面是怎么样的一回事。 Oleh sebab itulah maka bermula daripada minggu ini kita akan mengikuti ada 4 siri pengajaran mengenai eklesiologi supaya kita akan mengerti benar-benar lebih lagi dalam mengenai apa itu gereja, supaya bila kita kembali ke dalam gereja kita akan memiliki satu pemahaman yang lebih dalam bagaimana sebenarnya kita hidup bergereja. 因此在以后的这个4个星期呢，我们一起会查看一些关于教会学的一些讲论，使得我们明白在我们还没有恢复我们主日崇拜之前呢，我们重新的再次的提醒我们自己，教会究竟是什么？ Tugas saya pada hari ini adalah untuk memberikan sedikit satu pengenalan yang sangat ringkas, singkat, dan pada masa yang sama saya harap menjadi satu titik tolak untuk mengerti bagaimana hidup bergereja. 今天我的责任就是给大家做出一个关于教会学的引言，使到呢成为一个启发点，甚至也使得我们呢能够会有更加的有这个追求心，要明白教会究竟是怎么样的一回事。Di dalam Injil Matius pasal yang ke-16 ayat yang ke-18 dikatakan oleh Tuhan Yesus, dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus, dan di atas batu karang ini aku akan mendirikan jemaatku, dan alam maut tidak akan menguasainya. 在马太福音第十六章第十八节，耶稣这么说，我还告诉你，你是彼得，我要把我的教会建造在这磐石上，阴间的权柄并不能胜过他。Secara singkatnya, perkataan ini adalah satu kata-kata yang diungkapkan oleh Yesus terhadap Petrus sebagai respons terhadap pengakuan Petrus yang mengatakan, engkau adalah Mesias, anak Allah yang hidup. 简单来说，就是当时耶稣对彼得所说出的这句话，就是他宣告耶稣乃是基督的那一个宣告的时候所做出的一个反应，一个回应。Dan Yesus menjawab pengakuan itu dengan mengatakan bahwa di atas batu karang ini bermaksud di atas pengakuan Petrus ini maka gereja Tuhan didirikan. 那么耶稣在这里呢就说到，彼得，就是因着你的宣告我是基督，这个就是教会的根基，这个就是教会的磐石。Gereja Tuhan tidak didirikan atas dasar nama dan juga pribadi Petrus, tapi gereja Tuhan didirikan atas dasar pengakuan Petrus yang mengakui bahwa Yesus adalah Mesias, anak Allah yang hidup. 教会不是建立在彼得的身上，
彼得的身份，彼得的性格上，乃是建立在彼得所发出来的那个宣告，就是耶稣是弥赛亚，耶稣是主，耶稣是上帝的儿子。Seorang anggota gereja itu harus memiliki pengakuan dan keyakinan ini bahwa Yesus adalah Mesias, Anak Allah yang hidup. 成为教会的一份子，我们应该也抱着这个真理在我们生命里面。Apabila kita mengakui ketuhanan Yesus dalam kehidupan kita, maka sebenarnya pada waktu itu kita menjadi anggota gereja yang benar. 当我们接受耶稣的主权进入到我们生命的时候，从那个时刻开始，我们就成为教会的一份子。Menjadi anggota gereja bukan sekadar dibaptis atau ditetap atau mengikuti tata cara gereja, tapi harus ada pengakuan terhadap siapa Tuhan Yesus itu yang sebenarnya. 成为教会的一份子，不是单单只是受过施洗了以后就是成为教会的一部分，乃是要在我们生命里面，我们要深深的抱着这个宣言，就是耶稣是弥赛亚，耶稣是上帝的儿子。Dan di dalam kehidupan Petrus sebagai orang yang telah mengakui ketuhanan Yesus, dia memelihara pengakuan itu sehingga dia mengakhiri hidupnya dengan sentiasa taat kepada siapa Yesus itu yang sebenarnya. 在彼得的生命里面，他承认了耶稣的主权，在他的生命里面进入到他的生命，他也抱着这个信念，一直到他生命的终点。Beberapa tahun kemudian selepas pengakuan penting itu, Petrus menulis kepada satu jemaat yang sedang teraniaya untuk mendorong mereka. 这位彼得在过了几年以后，曾经为上帝的子民所发出了一封信，有这么说。Di dalam 1 Petrus pasal 2 ayat yang ke-9, tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. 彼得前书第二章第九节有那么说，唯有你们是被拣选的族类，唯有是有君君的祭司，是圣洁的国度，是属神的子民，要叫你们宣扬那招你们出黑暗入美妙奇妙光明者的美德。Saya melihat 1 Petrus pasal 2 ayat 9 ini sebagai sesuatu ungkapan kedudukan dan keistimewaan yang disertai dengan tujuan atau kewajiban yang praktikal。我在看这件经文的时候呢，就好比在这里彼得做出了一个宣告，这个宣言呢就是关系到我们教会的特的地位和使命。Apakah yang Alkitab katakan mengenai kedudukan kita sebagai orang Kristen yang sebenarnya, sebagai gereja yang sebenarnya? 圣经里面讲到我们成为教会的一部分的地位是怎么样呢？Di dalam 1 Petrus pasal 2 ayat yang ke-9 dikatakan yang pertama adalah kedudukan dan keistimewaan kita adalah umat pilihan Tuhan. 在彼得前书第二章第九节这里讲到，我们形容我们的地位的地象呢，就是我们被拣选的族类。Perkataan dipilih atau elektos bermaksud mereka yang dipilih。Dan di dalam Alkitab biasanya bermaksud seorang yang menjadi objek atau sasaran pilihan ilahi. 这个字眼被拣选的子民在原文就是 electos， 通常是指那些被拣选或选出来的人。Di dalam perjanjian lama bagaimana Tuhan memilih orang Israel dalam Ulangan pasal yang ke-7 ayat yang ke-6 sampai 8 berbunyi begini.Sebab engkaulah umat yang kudus bagi Tuhan Allahmu. Engkaulah yang dipilih oleh Tuhan Allahmu dari segala bangsa di atas muka bumi untuk menjadi umat kesayangannya. Bukan kerana lebih banyak jumlahmu dari bangsa manapun juga. Maka hati Tuhan terpikat olehmu dan memilih kamu. Bukankah kamu ini yang paling kecil dari segala bangsa? Tetapi, dan dengar ini baik-baik.Kerana Tuhan mengasihi kamu dan memegang sumpahnya yang telah diikrarkannya kepada nenek moyangmu. Maka Tuhan telah membawa kamu keluar dengan tangan yang kuat
dan menebus engkau dari rumah perbudakan atau perhambaan dari tangan Firaun, Raja Mesir. 这被拣选的子民的独特的地位呢，在旧约里面，我们可以看见，就是在《申命记》第七章第六到第八节。那么说，因为你归耶和华你神为圣洁的民，耶和华你神从地上的万民中拣选你，特作自己的子民。耶和华专爱你们，拣选你们，并非因你们的人数多以别名。原来你们人数在万民中是最少的。 只因耶和华爱你，又因要守他向你们列祖所起的誓，就用大能的手领你们出来，从为奴之家救赎你们，脱离埃及王法老的手。 Pemilihan orang Israel dari zaman dahulu sebagai umat Allah bukan kerana keberadaan mereka, tapi kerana siapa Tuhan itu yang telah mengasihi mereka dengan sungguh-sungguh. 在旧约里面，以色列被 上帝拣选不是因为他们自己本身很特别，乃是因为上帝的爱。 Apabila Yesus Kristus telah datang, Dia juga mengungkapkan kebenaran yang sama dalam Yohanes pasal 15 ayat 16. Dia mengatakan, bukan kamu yang memilih aku, tapi akulah yang memilih kamu, dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. 这种上帝的心态，耶稣来到这个世界上的时候呢，也表达出来。在约翰福音第十五章第十六节，耶稣那么说：“不是你们拣选了我，是我拣选了你们，并且分派你们去结果子，叫你们的果子长存，使你们奉我的名，无论向父求什么。” 他就赐给你们。 Dengan kata lain, Anda dan saya adalah objek atau sasaran pilihan ilahi dalam Yesus Kristus. 换句话来说，我们就是上帝对我们敬虔的对象。 Kedudukan yang kedua dipanggil imamat rajani. 第二个，这个被拣选成为上帝子民的 特殊的地位呢，就是君尊的祭司。 Orang-orang Kristian adalah imamat rajani, dan di Israel berdasarkan hukum, satu suku telah diberikan tugas melayani sebagai imam-imam, melakukan tugas-tugas pengantara antara Allah dan seluruh bangsa pada waktu itu. 基督徒其实就是君尊的祭司，在以色列按照律法，一支派被委任为祭司的职分。 为上帝与国人中间做协调的工作。 Bilangan mereka yang diberikan penghormatan dan tanggungjawab untuk masuk ke dalam hadirat Allah dihadkan sesuai dengan hukum pada waktu itu. 因律法的缘故，被并以尊荣和责任进入到上帝面前的人数是有限的。 Tapi kita bersyukur kerana di dalam dan melalui Yesus Kristus, Raja yang sebenarnya, semua orang percaya adalah imam-imam yang dapat datang terus langsung kepada Bapa di surga tanpa seorang pengantara. 可是我们感谢神，因为借着基督君王，所有的信徒都是祭司，都能直接到我们的天父那里去。我们不再需要协调人了。 Di dalam Injil Markus pasal yang ke-15 ayat yang ke-38 berbicara mengenai saat kematian Yesus Kristus di atas kayu salib, dikatakan ketika itu tabir bait suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah. 在马可福音第十五章第三十八节，纪念到当时耶稣在十字架上被钉死的时候的那一刻，殿里的幔子从上到下裂为两半。 Dalam struktur tempat beribadah pada masa itu, tabir itu biasanya menjadi satu penghalang pemisah di antara ruang maha kudus di mana imam boleh bertemu secara pribadi dengan Tuhan satu tahun satu kali, dan tabir itu ketika Yesus Kristus mati di atas kayu salib terbelah dua dari atas sampai ke bawah, menunjukkan bahwa Dia telah membuka laluan itu untuk setiap orang masuk ke dalam hadirat Allah. 在耶稣的时候的敬拜的系统呢，在殿里面有一个很大的幔子，隔离着至圣所和众祭司
在外面一年一次，大祭司只有一年一次，大祭司才能够进入到那个幔子，进到至圣所来献上献祭。可是当时当耶稣被在十字架上被钉死的时候，那个幔子就裂开为半，意味着什么？我们现在就可以直接的进入到上帝的同在。Kalau dahulu hanya ada satu keturunan dan ada seorang sahaja yang boleh masuk ke dalam ruang maha kudusnya Tuhan, tapi karena kematian Yesus Kristus di atas kayu salib, dia telah membuka laluan yang besar untuk saudara-saudari dan saya kembali dan pada masa yang sama berhadapan dengan Tuhan setiap waktu. 在耶稣还没有被受死之前呢，只有一个支派，一年一次能够进入到那个至圣所来敬拜我们的上帝。可是当耶稣来了以后，为我们的 在十字架上钉死了以后呢，我们就有这样的特权，能够进入到他的同在。Patutlah di dalam Ibrani pasal yang ke-10 ayat yang ke-19 sampai 23 dikatakan begini, jadi saudara-saudara, oleh darah Yesus kita sekarang penuh keberanian dapat masuk ke dalam tempat kudus, karena ia telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita melalui tabir, yaitu dirinya sendiri. Dan kita mempunyai seorang imam besar sebagai kepala rumah Allah. Karena itu, marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Oleh karena hati kita telah dibersihkan dari hati nurani yang jahat dan tubuh kita telah dibasuh dengan air yang murni, marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita, sebab ia yang menjanjikannya setia. 因此在希伯来书第十章第十九到第二十三节我们读到，当存诚心和充足的信心来到神面前，弟兄们，我们这因耶稣的血得以坦然进入至圣所，是借着他给我们开了一条又新又活的路，从幔子经过，这幔子就是他的身体。又有一位大祭司治理神的家，并我们心中天良的亏欠已经洒去，身体用清水洗净了，就当存着诚心和充足的信心来到神面前，也要坚守我们所承认的指望，不致摇动，因为那应许我们的是信实的。Sebagai imamat yang rajani, kita melayani Tuhan dan melayani Allah sebagai sebuah keutamaan dan penghormatan bagi setiap orang percaya hanya dapat dimungkinkan karena perbuatan dan pekerjaan Yesus Kristus di atas kayu salib untuk saudara-saudari dan saya. 成为君君的祭司，就是说我们每个信徒都是有这个特权和尊荣去侍奉神，侍奉神。这个侍奉神为什么可能呢？是因为耶稣基督在十字架上背负了我们罪的代价。Kedudukan dan keistimewaan selanjutnya adalah kita ini bangsa yang kudus。接下来我们这个拥有特权的地位呢，就是我们是一个圣洁的国度。Sebagai sebuah bangsa yang kudus, kita dikhususkan Allah untuk pekerjaan-pekerjaan yang baik, untuk melayani dan menyembah Dia. 一个成为圣洁的国度，就是我们被神分别为圣，为要行善，侍奉他，敬拜他。Efesus pasal 2 ayat yang ke-10 berkata, karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya, Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. 在以弗所书第二章第十节那么说，我们原是他的工作，是基督耶稣里造成的，为要教我们行善，就是神所预备叫我们的行动。Seorang pribadi, hamba Tuhan yang bernama Greg Brown telah mengungkapkan bangsa yang kudus ini dengan indah sekali. 在汉东国际大学牧师兼教授 Greg Brown 用一种非常美好的方式来表达这一观点。Dia mengatakan kata yang digunakan di sini untuk buatan Allah dalam bahasa Yunani ialah kata poema, yang mana dari kata ini kita mendapatkan kata poem dalam bahasa Inggris. Greg Brown 有那么说，在这里他用的公义这个词句啊，是希腊语中这个字，就是 poena 诗的意思，是取自
英语的 poem 就是诗的意思。Dia bercakap tentang workmanship of God, berarti kita ini adalah buatan Allah. Dalam bahasa aslinya adalah poem atau satu puisi, satu hasil karyanya Tuhan. 他说我们就是上帝的诗，就是他的艺术。Hidup kita menjadi satu nyanyian, hidup kita menjadi satu lukisan, hidup kita menjadi sesuatu yang indah dipandang oleh orang lain. 我们的生命成为一篇诗，成为一首歌，成为一项艺术，是神向来为了彰显自己的工作。Allah telah dan secara teliti mereka dan membangun kita melalui pelbagai peristiwa, pengajaran-pengajaran dan malah cubaan-cubaan yang bertujuan untuk menghasilkan pekerjaan-pekerjaan baik demi kemuliaannya melalui hidup kita. 神已经而且还在透过各样的事件教导，甚至以试炼专心挑塑和建造我们，做成美好的作为，是为了荣耀他。Sebagai bangsa yang kudus yang dikhususkan oleh Tuhan, Allah telah memilih kita untuk menyatakan karyanya, karakternya, dan pekerjaan-pekerjaan baik bagi seluruh dunia. 成为上帝被神分别为圣的国度，上帝拣选了我们，是要向世界展现他美丽的艺术，他的性格和他的美善。Hidup kita sepatutnya sebagai gereja, sebagai umat Allah, bila dipandang oleh orang akan menjadi satu lukisan, akan menjadi satu nyanyian, akan menjadi satu paparan yang hebat dan menghiburkan dan menguatkan orang lain. 我们成为教会的一份子，成为上帝的被拣选的子民，在别人眼光里面是应该是一幅很漂亮的画，看了以后呢，使了他们为他们带来安慰和喜乐。Sebagai bangsa yang kudus, kita dikhususkan untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang besar berdasarkan kepada kekudusannya Tuhan. 成为一个圣洁的国度，我们被分别为圣，是要在神的圣洁上为神做大事。Kedudukan selanjutnya menurut ayat ini bagi orang yang bergereja adalah mereka adalah kepunyaan Allah. 接下来我们成为被拣选上帝的子民呢，就是我们是属于他的子民。Kita ini Tuhan punya, kita ini miliknya Tuhan. 我们的神乃是拥有我们的，我们是属于他的。Sebab engkaulah umat yang kudus bagi Tuhan Allahmu, engkaulah yang dipilih oleh Tuhan Allahmu dari segala bangsa di atas muka bumi untuk menjadi umat kesayangannya, kata Ulangan pasal 7 ayat yang ke-6. 生命记第七章第六节那么说，因为你归耶和华你神为圣洁的名，耶和华你神从地上的万民中拣选你，特作自己的子民。Kalau anda memiliki satu harta seperti kereta atau mungkin handphone yang mahal, itu akan membuat anda sepatutnya merasa bangga dan merasa senang hati kerana itu milik anda. 当你拥有一件很有价值的物件的时候，一辆很昂贵的车，或者是一辆很昂贵的手机的时候，你应该觉得很荣幸。Mustahillah anda membeli sesuatu yang tidak menjadi kepuasan bagi anda atau anda tidak berpuas hati memaksa diri untuk memilikinya. 你不可能花了那么多钱买了一件这样的物件而自己不感觉到满足或者是荣幸的。Tapi kerana barang itu begitu penting, barang itu begitu hebat dalam pemikiran kita, maka kita mau memilikinya. 那么这件很昂贵的物件呢，在我们心中里面一定是很宝贵，我们很珍惜它，我们很想要拥有它。Tuhan berkata bahwa kita ini miliknya dan sejak dari dahulu dia telah memilih kita. 上帝那么说，我们乃是属于他的，从始到现在我们都是属于他的。Fikirkanlah betapa pentingnya anda dalam hati Tuhan. 我们试想我们在神的心目中是多么的重要。Fikirkanlah betapa luar biasanya engkau dipandang oleh Tuhan sehingga dia mengatakan ini milikku. 试想一下，
我们在神的心中是有怎么样的一个地位，甚至于神拥有了我们的所有享有关上帝时，上帝对我们说，就是说，你是我的子民。 Di perjanjian lama seringkali Tuhan mengatakan umatku, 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 bermaksud mereka dan kita semua adalah miliknya Tuhan. 当我们每次读到他，上帝说我的子民，我的子民，我的子民的时候，就意味着我们是属于他的。 Di dalam Efesus pasal yang pertama ayat yang ke-18 mengatakan dan supaya ia menjadikan mata hatimu terang agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya, betapa kayanya kemuliaan bahagian ditentukannya bagi orang-orang kudus. 在以弗所书第1章第18节那么说，并且照明你们心中的眼睛，使你们知道他的恩召有何等指望，他在圣徒中得的基业是何等的丰盛的荣耀。 Paulus berdoa agar ia menjadikan mata hati mereka terang dan dapat mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya. Paulus berkata betapa kayanya kemuliaan bahagian yang ditentukannya bagi orang-orang kudus. Kitalah kekayaan dan kesenangannya Tuhan. Paulus为当时的教会、当时的圣徒祷告，就是求他们的眼睛能够敞开，能知道圣徒中得的 基业是有何等丰盛的荣耀。 Kita ini kepunyaannya Tuhan. 我们是属于神的。 Beritahulah kawan kiri kanan anda, engkau milik Tuhan. 我们跟周围的弟兄姐妹说, 你是属于神的。 Pemilikan seperti ini bukan sesuatu yang kebetulan dan tidak ada tujuan. 那么被上帝拥有呢，是有意思的，是有意义的。 Setiap kedudukan dan keistimewaan akan datang bersama dengan tanggung jawabnya dari Tuhan. 每一个有特权的地位呢，一定有责任的。 Sebab itu di dalam 1 Petrus pasal 2 ayat yang ke-9 bahagian B dikatakan supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. 所以在彼得前书第2章第9节的后一段，那么说，要叫你们宣扬那招你们出黑暗入奇妙光明者的美德。Kewajiban praktikal ini atau keistimewaan lain bagi orang-orang percaya ialah mereka ditugaskan untuk memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar daripada Tuhan itu sendiri。这个教会或者是那些信耶稣的人实践的目的，就是要叫我们呢。 我要为他做见证，使别人看见我们上帝的美德。 Orang-orang percaya yang telah diselamatkan daripada kuasa kegelapan dan daripada dosa dunia ini, mereka menjadi satu umat yang menyembah Tuhan. 那些凡信靠耶稣的，那些被罪和黑暗当中被拯救出来的，要为耶稣来做见证。 Keistimewaan ini telah pun ada sejak daripada perjanjian yang lama, kerana keutamaan ini merupakan gambaran akan panggilan Allah kepada umatnya dalam perjanjian lama. Ia mencerminkan panggilan asli Allah akan umat Israel. Dia memanggil mereka keluar daripada kegelapan, daripada Mesir, sehingga menjadi penyembah-penyembah di hadapan Tuhan. 这个信徒的一项特权就是他们要宣扬神的荣耀。 圣信徒从罪的黑暗中被拯救出来，脱离世界，是为了要敬拜神而成为独特的人。 Keluaran pasal yang 9 ayat yang pertama dikatakan, berfirmanlah Tuhan kepada Musa, pergilah menghadap Firaun dan berbicaralah kepadanya. Beginilah firman Tuhan, Allah orang Ibrani, biarkanlah umatku pergi supaya mereka beribadah kepadaku. 所以我们看见在 出埃及记第9章第1节，那么说：耶和华吩咐摩西说：“你进去见法老，对他说：耶和华希伯来人的神这样说：容我的百姓去，好侍奉我。” Mereka dipanggil keluar untuk menjadi penyembah kepada Allah yang benar. 他们被呼召是要了成为上帝的子民。 Apabila mereka menyembah Tuhan yang benar sekali lagi,
mereka akan mendedahkan kepalsuan apa yang ada di sekitar mereka. 成为上帝的子民就是敬拜神的子民，因此这样他们就可以知道，在他们的氛围当中，那些不属真理的。 Bukan sahaja mendedahkan kepalsuan berhala-berhala di sekitar mereka, tapi juga bila mereka menyembah Tuhan yang hidup, mereka akan mendedahkan identiti gereja yang sebenarnya itu menyembah Tuhan. 当他们敬拜这位活着的真神的时候，不单只会暴露出他们周围当中是那些欺骗的、那些不正确的，甚至呢，他们也能够活出一个独特。 Dalam kehidupan bergereja itu lebih daripada sekadar bangunan atau satu organisasi atau satu agama. 那个就是我们成为教会的独特的地位，不是单单是关乎于一个建筑物或者是一个机构罢了。 Ini berbicara tentang satu community yang telah diberikan perhatian oleh Tuhan secara khusus untuk memberitakan kebesaran keagungan siapa Tuhan itu. 教会就是上帝拣选的子民，是为了使到万民都能够看见神的真理。 Sebagai kesimpulannya, gereja ialah orang-orang yang memutuskan untuk menjadi murid Yesus Kristus yang benar, yaitu kepala gereja. Tanggung jawab kita adalah memasukkan dia dalam kehidupan kita setiap hari. 换句话来说，我们成为教会的，就是要荣耀教会的头，就是耶稣基督的名，使到人能够看见教会，在教会当中能够彰显出神的美好的美德。 Tetapi untuk memiliki kedudukan dan keistimewaan itu dan memiliki keistimewaan untuk memberitakan, memasyurkan nama Tuhan harus ada pengakuan seperti Petrus terhadap Yesus Kristus. 教会如果是要宣扬上帝的美德，我们一定要抱着彼得所发出的那一段先言。 Petrus berkata, "Engkau adalah Mesias, anak Allah yang hidup." 彼得那么对耶稣做出了一个这样的宣告，你是弥赛亚，你是上帝的儿子。 Dan kerana pengakuan itu terhadap Yesus Kristus, maka Yesus berkata, di atas batu karang ini, aku akan membangun gerejaku dan alam maut tidak akan menguasainya. 基于彼得的这项先言，耶稣说，我要在你上面建立教会，你要成为教会的磐石。 Kalau kita mau melihat sebuah gereja yang mantap dan benar-benar hidup, kita harus memiliki jemaat yang mengakui ketuhanan Yesus Kristus baik secara pribadi maupun secara kolektif. 我们要看见一间有活命、有活力的教会的，那么我们一定要看见教会的每一个成员都宣告，就是耶稣是他们的主。 Anda mungkin sudah berada dalam gereja bertahun-tahun lamanya, tapi belum mengakui ketuhanan Yesus Kristus dalam hidup Anda. Anda masih berkeupayaan untuk melakukannya sekarang, untuk menjadi anggota gereja yang sebenarnya. 你们可能在教会已经来了教会很多年，可是没有接受耶稣成为你们的主，没有接受耶稣的主权进入到你的生命。现在还不迟，我们还可以这样子做。 Karena setiap pengakuan Anda untuk memasyurkan dan mengagungkan siapa Tuhan Yesus Kristus itu adalah penyembahan Anda, ibadah Anda kepada Tuhan, dan pada masa yang sama akan menjadi kesaksian bagi mereka yang ada di sekitar kita. 当我们承认耶稣的主权的时候，在我们生命当中，那么我们生命呢就会为主耶稣来做见证，而我们的生命呢就会成为敬拜神的一部分。 Sebab itu, undanglah Yesus Kristus di dalam hatimu dan akuilah dia sebagai Tuhan dan penyelamatmu secara pribadi. 因此我们需要邀请耶稣，主耶稣进到我们生命里面，成为我们生命的主宰，让他成为我们的救主，直到我们能够得救重生。 Mari kita tenang dalam hadirat Tuhan bersama-sama. 让我们来到上帝的面前来安静下来。 아멘. 아멘. 아멘.
欢迎大家回到我们的线上的崇拜，愿今天早晨我们的敬拜赞美都有服侍到大家的心。是的，因为神的爱对我们是如此的长阔高深，让我们都要每一天紧紧地抱着耶稣来爱他，来领受，来经历他。那么在这里呢，要向大家带出三件事情的报告。第一样就是呢，我们的王敏忠牧师还有他的家人即将结束安息年这个假期回来继续的服侍神，所以让我们中文部我们弟兄姐妹我们都以热忱期待的心，在下一周的崇拜里面我们可以看到我们的牧者还有他的家人哦。所以我们感谢上帝给他们平安享受这个的假期。第二件事情就是在今天下午2点钟呢，就是我们儿童天国已经第八集的这个的播放哦，题目就是独一的那一位。所以要继续的鼓励所有的儿童细胞的组长、儿童细胞所有的老师还有父母亲呢，加油把我们的儿童都带到线上的这个的聚会来。在最后一样事情就是要提早提醒我们每一位呢，就是在7月12号的时候还有26号，就是这个线上的圣餐崇拜。那么鼓励弟兄姐妹我们都要早预备，特别是我们要预备我们的葡萄酒啊，可能是饼干，可能是面包，可能是这个的圣餐的摆设，在家中都要早早预备好的，来领受这个的线上的这个的圣餐的崇拜。好，那在这时刻我们要一起同心的来祷告。我们要用诗篇37篇第8节说，当止住怒气，离开愤怒，不要心怀不平，以致作恶。主啊，今天早上我们要同心为潜伏暴力的家庭来祷告。主啊，我们求你的爱来激励化解，主啊，在家庭当中的这些的怨恨。主啊，特别你要祝福我国的家庭，主啊，让每一个的家庭的体系都有主的怜悯和保护，并且要止息家庭的暴力，关系能够和谐。天父，我们也继续纪念美国的领袖还有百姓，在这个防疫的事上能够愿意做出改变行为的事情来祷告。主啊，你怜悯美国，你怜悯在那里已经有250万人确诊的，做这个事情上，主啊，你要引导各州的州长都要寻求你的面，无论是解除或者是重新启动封解，都让这个的传递，让这个的指引能够有正确的决策还有判断。主啊，也让美国的百姓都能够同心的遵行，同心有效的防疫。天父，我们谢谢你听我们的祷告，奉耶稣基督的名，阿们。让我们一起遵着救主的教导同心祷告。我们在天上的父，愿人都尊父的名为圣，愿父的国降临，愿父的旨意行在地上如同行在天上。我们日用的饮食求父今日赐给我们，又求饶恕我们的罪，如同我们饶恕得罪我们的人，不叫我们遇见试探，拯救我们脱离凶恶。因为国度、权柄、荣耀，全是父的，世世无尽，阿们。愿上帝所赐出人意外的平安，保守你们的心怀意念，使你们认识敬爱上帝和圣子我主耶稣基督。又愿全能的上帝、圣父、圣子、圣灵所赐的父降在你们中间，常与你们同在，阿们。愿你们都平安回去侍奉主，奉主耶稣基督的名，阿们。